Yo guys, assalamualaikum. Welcome back to my channel. So guys, pada video kali ini Puan Zina buat reaction moment ya guys. Video yang Puan Zina reaction pada kali ini guys, video daripada Franklin Unity lagi ya guys. Untuk video yang lepas Puan Zina ada react tentang Myvi dia buat break mengejut dekat Seleko. So pada video kali ini Puan Zina react tentang Proton X50 ya guys. Katanya kereta tu dia tergolek, accident sampai tergolek. So Puan Fazi nak tahu kenapa kereta tu boleh tergolek ya guys. So guys, sebelum Puan Fazi mulakan video ini, apa kata kalau korang subscribe, like dan turn on notification untuk melihat video Puan Fazi lagi. Okey lah guys, tanpa melengahkan masa lagi, mari kita react video Proton X50. Let's go. Okey guys, ini dia video tentang Proton X50. So mari kita tengok. Video yang telah tular di laman FB hari ini memaparkan sebuah kereta Proton X50 berwarna biru yang sedang okay, berada di dalam Proton X50 mengecut secara tiba-tiba dan menciluk di antara dua buah kenderaan sebelum terlanggar sebuah perodua Ativa lalu terbalik. Oh, dia langgar kereta Ativa. Tu beratur tapi dia menciluk. Macam mana tu? Okey. Oh ni Proton. Dah mula, dah mula nak mencilok. Uish, terbalik guys. Aku rasa dia boleh je mencilok ke tepi tau, tapi dia nak berimpit dengan kereta Ativa. Itu yang tergolek tu guys. Tengok, cik tengok. Dia boleh je ke tepi tau. Dia boleh lagi nak impit ke kereta Ativa tu lagi. Boleh je nak mencilok. Tapi kalau nak mencilok ni bahaya guys, boleh accident. Tak, kan dah berlaku macam ni. Aduh. Keras betul kereta Ativa. Dah tahu lah. Tapi serious guys, bahaya guys kalau kau mencilok macam ni. Boleh hilang nyawa. Tak. Dah terbalik, hilang nyawa ni. Semoga dia orang selamat lah. Bahaya tu. Okay guys, dah habis guys. So kau boleh nampak kan Proton X50 dia mencilok kan guys. Tak tahulah macam mana kereta Ativa tu dia boleh jadi kebal sampai dia buat kereta Proton X50 tu terbalik. Tapi bahaya juga tindakan owner Proton X50 tu guys. Sebab apa? Tak, dia boleh menyebabkan bahaya tau, keselamatan jalan raya tu jadi tak selamat, jadi bahaya. Sebab dia dah mencilok tau. Kali kalau kereta yang owner yang tengah rakam tu kalau langgar kereta tu, boleh kemalangan guys. Kemalangan, bukan setakat kemalangan sikit, kemalangan berbahaya. Sebab apa? Bukan setakat yang kereta Proton X50 dengan owner tu yang kena. Semua-semua kali kena guys. Sebab apa? Sebab tu time jam tau. Time jam tu dia dah agak sikit-sikit. Lepas tu sekali kan semua-semua dah langgar dah. Memang bahaya guys. So better jangan mencilok sangat. Better kom gatu je guys. Sabar je. Okay guys, kita akan ke outro ya. Okay guys, itu saja video kita pada hari ini. So kau boleh nampakkan Proton X50 membuat cilok dengan Ativa tu kan. So agak bahaya jugalah. Dia nak mencilok tu kan. Lepas tu dia mencilok empit-empit jalan kecil tu. Lepas tu dia langgar kereta Ativa. Lepas tu melantun tergolek. Tapi Puan Fazil tak pasti lah kenapa kereta Ativa tu dia kebal sangat sampai buat kereta Proton X50 tu terbalik. Padahal kereta Proton X50 tu besar sikit daripada kereta Ativa tu. Tapi boleh jadi kebal lah, dia boleh buat kereta Proton X50 tu terbalik. So itu yang pelik tu. Tapi tindakan dia agak bahaya juga lah. Dia boleh mengundang kemalangan yang besar lah. Better jangan buat cilok-cilok lah. Better beratur je lah. Kena sabar ya. So guys, kalau korang nak video Puan Fazil lagi, apa kata kalau korang subscribe, like dan turn on notification untuk melihat video Puan Fazil lagi.
Okeylah guys, kita akan jumpa lagi di next video. Assalamualaikum. Bye-bye.